Dua mangsa rentung dalam kebakaran membabitkan sebuah kereta Myvi di persimpangan lampu isyarat di Lebuh Raya Sultanah Bahia Alustar Kedah awal pagi tadi disahkan pasangan suami isteri. Menurut Ketua Polis Daerah Kota Star Assistant Commissioner Ahmad Syukri Mat Rahir, pemandu kenderaan itu disahkan sebagai Lim Gi Ying, 21 tahun berdasarkan akuan daripada waris. Beliau berkata penumpang hadapan kereta itu yang turut terkorban adalah isteri mangsa Tan Sun Wen, 19 tahun. Katanya dalam satu kenyataan hari ini, pasangan itu dipercayai tidak bekerja dan meninggal dunia di tempat kejadian. Pejabat Pertanyaan Trafik Ibu Pejabat Polis IPD Kota Star menerima maklumat mengenai kemalangan jalan raya di lokasi kejadian pada jam 3.15 pagi yang membabitkan sebuah kereta dipercayai terbabas di persimpangan lampu isyarat. Ahmad Syukri berkata identiti mangsa di tempat duduk pemandu disah berdasarkan maklumat daripada waris, manakala maikat isterinya pula ditemui dalam beg pada badan penumpang hadapan. Beliau berkata siasatan masih diteruskan mengikut Seksyen 41 dalam kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan APJ 1987. Kedua-dua mayat mangsa kemudian dihantar ke Jabatan Forensik Hospital Sultanah Bahia untuk tindakan lanjut.